Seorang penganggur dihadapkan ke dua mahkamah session dan mahkamah Magistrate Kulai atas 15 tuduhan membabitkan penculikan, kurungan salah dan amang seksual ke atas budak perempuan berusia 6 tahun selain mengumpul dan memiliki bahan penganiayaan seksual kanak-kanak bulan lalu. Tertuduh Liang Winson, 31 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan bagi semua pertuduhan selepas ia dibacakan jurubahasa mahkamah dalam bahasa Mandarin. Berdasarkan pertuduhan yang dibaca di hadapan Hakim Rasidah Rosli, lelaki itu didakwa menculik mangsa daripada penjagaan yang sah di sisi undang-undang iaitu ibunya di Eco Galeria Taman Botani Iskandar Puteri kira-kira jam 8.30 malam 20 Julai lalu. Bagi perbuatan itu, dia didakwa mengikut Seksyen 363 Kanun Kesiksaan yang membawa hukuman penjara maksimum 7 tahun dan denda jika sabit kesalahan. Di mahkamah itu juga tertuduh didakwa dengan niat curang telah membuat pengurungan salah ke atas kanak-kanak itu yang mana pengurungan itu tidak boleh diketahui oleh polis di dalam bilik sebuah hotel di Jalan Mahagoni 9, Batang Kali Hulu, Selangor-Selangor kira-kira jam 4.45 pagi 23 Julai lalu. Sementara itu, di hadapan Hakim Siti Nur Aida Sulaiman, tertuduh menghadapi 6 lagi pertuduhan yang mana 4 daripadanya, dia didakwa mengumpul sebanyak 5,317 gambar dan video iaitu bahan penganiayaan seksual terhadap kanak-kanak di dalam 2 kad SD, cakera keras dan telefon bimbit di sebuah rumah di Jalan Bunga Raya 2, Taman Seri Kulai dekat Kulai kira-kira jam 4 petang 24 Julai lalu. Manakala dua lagi pertuduhan, lelaki bujang itu didakwa memiliki pornografi kanak-kanak iaitu 30 keping gambar penganiayaan seksual terhadap kanak-kanak dalam sebuah telefon bimbit di bilik sebuah hotel di Jalan Mahagoni 9, Batang Kali Hulu, Selangor, Selangor kira-kira jam 4.45 pagi pada 23 Julai lalu. Tertuduh yang didakwa mengikut Seksyen 10 Akta Kesalahan Seksual Terhadap Kanak-kanak 2017 berdepan hukuman penjara maksimum 5 tahun atau denda sehingga RM10,000 atau kedua-duanya jika disabit kesalahan. Dia juga didakwa melakukan amal seksual bukan fizikal dengan membuatkan seorang kanak-kanak menunjukkan badan supaya dapat dilihat dengan cara membuka pakaian mangsa dalam bilik hotel yang sama di antara jam 12.30 tengah hari pada 22 Julai lalu hingga 4.45 pagi 23 Julai lalu. Dia didakwa mengikut Seksyen 15 kurungan A kurungan 2 Akta Kesalahan Seksual Terhadap Kanak-kanak 2017 yang membawa hukuman penjara maksimum 10 tahun atau denda sehingga RM20,000 atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Dua mahkamah itu kemudiannya membenarkan tertuduh diikat jamin dengan jumlah keseluruhan RM50,000 serta syarat tambahan tidak boleh mengganggu saksi pendakwaan, lapor diri di Balai Polis Berhampiran sebulan sekali serta pasport antarabangsa jika ada perlu diserahkan kepada mahkamah. Kes ditetapkan untuk sebutan semula pada 12 September depan bagi serahan dokumen.